Biarkanlah kita sama-sama menyanyikan lagu Bagaikan Bejana. Bagaikan bejana siap dibentuk, inilah hidupku di tanganmu. Dengan urapan kuasa rohmu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku alat dalam rumahmu, inilah hidupku di tanganmu. Bentollah seturut kehendakmu, pakailah sesuai rencanamu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Allah Bapa kami di syurga, kami bersyukur kerana Engkau-Lah Tuhan kami. Engkau-Lah selalu bersama-sama menyertai kami Bapa. Engkau-Lah membentuk kami, mencipta kami menurut rupa-Mu. Bahkan Engkau terus-menerus membentuk sasya, membentuk hidup kami supaya semakin hari semakin mirip dengan-Mu Bapa. Kami mau seperti-Mu Bapa. Biarkanlah pada pagi ini, biarkanlah kami membaca firman Tuhan. Kami bukan saja membacanya, mengertinya, bahkan kami juga melakukan kehendak Tuhan supaya hidup kami lebih mirip dengan Tuhan, lebih dekat dengan Tuhan Bapa. Biarkanlah Engkau mencurahkan kasih sayang-Mu di atas kami melalui firman-Mu pada pagi ini. Terima kasih Bapa kerana mengabuli doa kami. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Ya saudara dan saudari, pagi ini biarkanlah kita sama-sama merenungkan firman Tuhan ya. Kita membacakan Mazmur 31. Mazmur 31 ayat 1 hingga 9 ya. Mazmur 31 ayat 1 hingga 9. Saya baca untuk semua. Mazmur Daud. Aku pelindung kepadamu ya Tuhan. Jangan biarkan aku dipermalukan. Engkau Allah yang adil, selamatkanlah aku. Dengarlah aku, selamatkanlah aku dengan segera. Jadilah penaungku untuk melindungiku dan pembelaku untuk menyelamatkan aku. Engkaulah penaungku dan pembelaku. Bimbinglah aku menurut janji-Mu. Selamatkanlah aku daripada perangkap yang dipasang untukku. Engkaulah tempat pelindunganku. Aku serahkan diriku kepada jagaan-Mu. Engkau akan menyelamatkan aku, ya Tuhan, Allah yang setia. Engkau membenci orang yang menyembah berhala. Tetapi aku percaya kepada Tuhan. Aku akan bergembira dan bergirang kerana Engkau tetap mengasihi aku. Engkau nampak penderitaanku. Engkau tahu kesusahanku. Engkau tidak membenarkan aku ditawan musuh. Engkau membolehkan aku berjalan dengan bebas. Saudara dan saudari, ayat pada pagi ini mengingatkan kita bahawa Allah adalah penaung kita. Allah adalah pembela kita. Saudara dan saudari, daripada ayat 2. Ayat 2 dia kata, aku berlindung kepadamu ya Tuhan. Jangan biarkan aku dipermalukan. Dan Engkau Allah yang adil. Selamatkanlah aku. Saudara dan saudari, sebelum kita merenungkan seterusnya, kita perlu faham dan kita perlu percaya bahawa Allah kita adalah Allah yang adil. Apa maksud Allah yang adil? Allah adil bermaksud dia menyelidiki hati dan fikiran kita. Dia tahu apa yang kita lakukan. Dia tahu siapa yang betul, siapa yang benar. Dia tahu siapa yang percaya dan taat kepadanya, dan siapa pula yang membelakangi ataupun mengkhianatinya. Jadi saudara dan saudari, asalkan kita melakukan yang baik, yang betul, jangan takut. Kerana Allah itu adil, dia memang lakukan sejajal dengan kelakuan kita. Jadi apa yang dia lakukan saudara dan saudari? Dua perkara dia lakukan. Dia menjadi penaung kita, dia menjadi pembela kita.
Saudara dan saudari, apa maksud penaung? Penaung itu seperti Menteri Pertahanan, ya. Menteri Pertahanan bermaksud dia mempertahankan. Dia tidak menyerang, tapi dia mempertahankan. Dia mempertahankan supaya musuh tidak boleh menceroboh sempadan kita. Dia bertahan supaya di dalam penaungannya kita boleh selamat. Saudara dan saudari, Allah adalah penaung kita. Allah adalah yang paling kuat. Tiada sesiapa musuh pun yang boleh menempuhi pertahanan Allah untuk kita. Jadi kalau Allah berdiri di depan kita, tiada sesiapa musuh yang boleh mendekati kita. Jadi kalau kita kata Allah itu penaung, seumpama payung. Saudara dan saudari, kalau payung itu kan, waktu hujan lebat, waktu kilat petir, kalau kita pasang satu payung yang besar, yang lebar, kita tidak perlu takut, betul kan? Kerana kita di bawah naungan payung itu, kita tetap ada rasa aman, kita tetap bebas daripada segala berbahaya. Saudara dan saudari, Allah penaung seperti satu umbrella, payung yang besar yang di atas kita, yang melindungi kita. Saudara dan saudari, Allah itu penaung kita seumpama gate, seumpama satu pagar. Saudara dan saudari, dia seumpama pagar yang mengelilingi kita dan membantu melindungi kita bebas daripada segala musuh. Saudara dan saudari, terutamanya dia melarang iblis daripada mengacau kita, melarang iblis daripada menggenggam kita. Jadi iblis boleh nampak kita, tapi dia tidak boleh menawan kita, tapi dia tidak boleh kacau kita, dia tidak boleh merasuk kita, kerana kita ada satu gate, ada satu pagar di sekitar kita, iaitu Allah yang menjadi penaung kita. Kecuali lah saudara dan saudari, kecuali kita buka pagar itu dan kita kata, "Oh, hai kawan, si iblis masuklah ke rumah saya." Kecuali kita buka pintu pagar itu. Kalau tidak patut, tidak mungkin iblis boleh datang mengacau kita. Jadi Allah penaung kita yang paling baik, dia melindungi kita. Saudara dan saudari, selain daripada menjadi penaung kita, ayat 3 juga memberitahu kita bahawa dia pembela kita. Dia pembela kita. Apa maksud pembela? Pembela tadi itu penaung seperti Menteri Pertahanan. Pembela itu seperti polis. Polis itu dia pergi ke depan. Dia maju ke depan, dia menyerang. Dia menyerang musuh kita dan menyelamatkan kita daripada tangan musuh kita. Saudara dan saudari, jadi apabila Allah mula menghulurkan tangan, mula menyerang musuh kita, kamu rasa mana satu musuh yang boleh tahan? Mana satu musuh yang boleh melawan dia? Jadi kita teringat satu lagu kan, kalau Allah ada di hatiku, siapa dapat lawanku? Saudara dan saudari, kalau Allah ada bersama kita, kalau Allah bersama kita, siapa boleh melawan kita? Dia menyerang, itu musuh kita tetap akan kalah. Saudara dan saudari, walaupun musuh mungkin memasang perangkap untuk kita, seperti ayat 5. Ayat 5 dia kata, "Selamatkanlah aku daripada perangkap yang dipasang untukku. Engkau tempat perlindunganku." Saudara dan saudari, mungkin musuh kita bermuslihat jahat. Mereka mungkin memasang perangkap untuk memerangkap kita. Tapi saudara dan saudari, pastilah Allah akan mampu menyelamatkan kita. Tak kira berapa kuat, berapa lihai, berapa pandai, berapa hebatnya musuh kita perangkap itu, tetapi Allah tetap mampu menyelamatkan kita. Saudara dan saudari, walaupun dari dulu kan, sebelum kita percaya kepada Tuhan Yesus, setiap kita sebenarnya di dalam tangan iblis, di dalam genggaman iblis, di dalam penipuan iblis, di dalam ikatan iblis. Saudara dan saudari, walaupun kita berada di dalam tangan iblis yang begitu hebat, juga tetap Allah mampu menyelamatkan kita daripada tangan iblis. Amin. Setiap kita melalui pengalaman itu. Dari dulu kita begitu berdosa, diperangkap oleh dosa, diperangkap oleh mati. Tapi bagaimana Allah menyelamatkan kita daripada dosa dan kematian, bahkan memberikan kita hidup yang kekal dan sejati. Saudara dan saudari, inilah kerja Allah. Dia penyelamat, pembela kita, yang menyelamatkan kita. Saudara dan saudari, itu adalah tugas Tuhan. Menaung kita, membela kita. Tapi apa pula tanggungjawab kita? Bagaimana pula tugas kita? Saudara dan saudari, mari kita membaca ayat 6.
Ayat 6 dan 7 sampai 9 mengatakan bahawa aku serahkan diriku kepada jagaanmu. Engkau akan menyelamatkan aku, ya Tuhan Allah yang setia. Engkau membenci orang yang menyembah berhala, tetapi aku percaya kepada Tuhan. Saudara dan saudari, ayat 6 dan 7 mengingatkan kita bahawa manusia, umat Tuhan juga mempunyai dua tugas. Allah ada dua tugas, menaung dan membela. Tapi manusia juga ada dua tugas. Apa tugas dia? Tugas yang pertama di ayat 6 yang mengatakan bahawa aku serahkan diriku kepada jagaanmu. Saudara dan saudari, sebagai umat Tuhan, kita perlu memilih. Kita perlu membuat keputusan untuk menyerahkan diri kita di bawah jagaan Tuhan. Saudara dan saudari, kalau kita tidak menyerahkan diri, tidak menyerahkan kuasa, tidak menyerahkan takhta kepada Tuhan, bagaimana Tuhan melindungi kita? Seperti mana saudara dan saudari, sekarang ini dalam COVID-19, Perintah Kawalan Pergerakan, polis ingin melindungi kita. Polis ingin membela kita. Jadi polis suruh kita diam-diam di rumah, kan? Suruh kita diam-diam di rumah, keep calm, jangan panik, di rumah saja, jangan keluar. Tapi saudara dan saudari, kalau kita tidak mahu menyerahkan kuasa ini kepada polis, kalau kita pandai-pandai, kita pergi lepak, kita pergi merayau, kita pergi melancong, pergi sini sana, saudara dan saudari, dapatkah polis melindungi kita? Tidak dapat. Kalau kita masih tidak diam-diam di rumah, kita tidak mau serahkan kuasa, kita masih mau pegang kuasa, kita mau pergi, hoi, ini kebebasan saya. Siapa boleh menghalang saya? Kalau kamu tetap pergi, jadi nanti mungkin kamu dikena oleh COVID-19. Polis pun tidak dapat melindungi kamu. Betul kan? Saudara dan saudari, sama seperti Kementerian Kesihatan Malaysia yang bersifat sebagai pembela kita. Mereka menyerang COVID-19. Mereka berperang dengan COVID-19. Mereka mahu membantu kita. Jadi salah satu cara yang membantu kita ialah pihak Kementerian Kesihatan minta kita secara jujur, beritahu, pesakit perlu declare sama ada kamu pernah berhubungan rapat dengan pesakit-pesakit yang disahkan COVID-19 ini. Tapi saudara dan saudari, malangnya, sedihnya bahawa beberapa hari ini kita nampak ada segelintir pesakit yang dimasuk ke dalam ward, sama ada pesakit ataupun wanita yang ingin bersalin. Mereka tidak declare. Bila ditanya 2 kali, 3 kali, mereka tetap tidak declare. Mereka tetap kata, saya tidak pernah berhubungan dengan orang pesakit COVID-19 ini. Saudara dan saudari, semalam ada satu kes, sehinggalah akhirnya disahkan COVID-19, baru dia mengakui bahawa dia pernah mengikuti satu kenduri perkahwinan bersama-sama dengan pesakit COVID-19. Dan bukan saja ini memudaratkan seluruh kaki tangan perubatan, menyebabkan hospital perlu diasingkan. Tapi saudara dan saudari, akhirnya seorang pesakit yang bersama di dalam ward itu turut dikenakan COVID-19. Wow, saudara dan saudari, kalau kita tidak mau serahkan diri, bagaimana Tuhan membantu kita? Jadi saudara dan saudari, tugas kita ialah serahkan diri. Dan tugas yang kedua di ayat 7 dikatakan, engkau membenci orang yang menyembah berhala. Saudara dan saudari, Tuhan memang melindungi kita. Tapi kalau kita pula yang menyembah berhala, kita pula yang berhubungan rapat, berkawan, hai kabar dengan si iblis, bagaimana Tuhan boleh membela kita? Saudara dan saudari, jadi jangan menyembah berhala. Adakah kamu menyembah berhala? Adakah kamu melakukan dosa-dosa yang diperkenan, yang disukai oleh si iblis? Adakah kamu menyembah iblis, mencari bomo, mencari 4D, menghisap rokok ataupun judi, melakukan perkara-perkara hawa nafsu yang disukai oleh si iblis? Saudara dan saudari, kalau kamu lakukan begitu, Tuhan tidak dapat melindungi kita. Jadi dua tugas Tuhan. Dia penaung, dia pembela kita. Dua tugas kita pula ialah menyerahkan diri kita dan juga jangan menyembah berhala. Saudara dan saudari, dengan itu kita boleh mencapai win-win situation. Tuhan menjaga kita, kita percaya kepada Tuhan. Dan ayat 8 kata, kita pasti akan bergembira dan bergirang. Saudara dan saudari, mari kita berdoa. Ya Bapa, kami bersyukur kerana Engkau penaung dan pembela kami. Bantulah kami tetap
menyerahkan diri kami kepada jagaan-Mu dan tetap percaya kepadamu. Jangan menyembah kepada berhala. Biarkanlah kami selalu bergirang dan bersukacita dalam-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Terima kasih. Tuhan berkati.